Klinik Cure and Care CNC di Tampuy Johor Bahru bakal dijadikan pusat pemulihan mental pertama di negara ini. Ia selaras usaha Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK memulihkan penagih yang terjejas akibat penggunaan dadah sintetik. Ini berikutan kedudukan CNC Tampuy yang berdekatan Hospital Permai yang turut memiliki kepakaran dalam bidang psikiatri. Ketua Pengarah AADK, Datuk Sri Zulkifli Abdullah berkata, penyalahgunaan dadah jenis sintetik yang berleluasa ketika ini mengakibatkan ramai penagih sakit mental. Jadi kita akan pusatkan di situ daripada seluruh negara nantilah, dan kita akan binakan kepakaran yang ada lah. Ya, jadi dan kerjasama kita dengan pihak Kementerian Kesihatan adalah baiklah kan ini, dan kita akan teruskan. Datuk Sri Zulkifli ditemui media selepas menghadiri Malam Apresiasi Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO dan Media Anjuran AADK Johor di Johor Bahru. Dalam pada itu, AADK dengan kerjasama Kerajaan Negeri Johor akan memastikan semua pegawai-pegawai daerah dapat memainkan peranan aktif dalam membantu menangani masalah penagihan dadah. Ketua-ketua kampung pula akan berperanan sebagai Ketua Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam bagi memantau dan menyalurkan maklumat mengenai cara menangani gejala penagihan dadah di kawasan masing-masing.